Kita teruskan kuliah kita surah Yunus mulai ayat 85. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala, ketahuilah, inna, sesungguhnya, lillah, kepunyaan Allah, ma, apa yang, bis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi. Ala, ketahuilah, inna, sesungguhnya, wa'dallahi, janji Allah, hakun, adalah benar. Walakinna, dan akan tetapi, aktsaruhum, kebanyakan mereka, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Huwa, ayat 56 ya. Huwa, dia, yuhyi, ia menghidupkan, wa yumits, dan ia mematikan, wa ilaihi, dan kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. Baik, saya masuk mula. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ketahuilah, sesungguhnya kepunyaan Allah apa yang di langit-langit dan di bumi. Orang-orang yang kafir diterangkan melalui ayat atas. Kalau seandainya bumi ini milik dia, dia akan tebus dosanya dengan gantian bumi ini. Ya Allah, ambillah bumi ini sebagai tebusan dosa-dosaku. Macam itulah kehendak mereka. Tapi adakah bumi ini ya kepunyaannya? Itu ibarat ya. Kalau boleh nak ditebus, bumi ini kalau milik dia, saya diserahkan pada Allah bumi ini untuk jadi tebusan, untuk menebus dosanya. Allah katakan, ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ketahuilah sesungguhnya kepunyaan Allah apa yang di langit-langit dan di bumi. Bukan kepunyaan manusia. Kepunyaan Allah. Ya. Janganlah nak mengharap bahawa kita boleh tebus dosa kita dengan sesuatu, sedangkan yang sesuatu itu semua milik Allah. Ya, langit dan bumi milik Allah. Ala inna wa'dallahi hakun. Ketahuilah, sesungguhnya janji Allah itu benar, yaitu hari kebangkitan, ya, dan pembalasan itu adalah benar. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, dan akan tetapi kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Tapi kebanyakan manusia ini tidak mereka mengetahui hal itu. Kerana apa? Dunia ini menggambarkan sesuatu yang indah, yang baik. Ya. Dia tidak nampak di sebalik. Ya, di sebalik kesudahan bumi ini ada hari kebangkitan, ada hari pembalasan. Wa yuhyi wa yumits. Dia, yaitu Allah, ia mematikan. Wa yumits, dan wa yuhyi, dialah Allah, ia menghidupkan. Wa yumits, dan ia mematikan. Allah yang berkuasa menghidupkan sesuatu dan mematikan sesuatu. Ya.
seseorang terkadang meraung ya kerana kehilangan anak kesayangannya. Ya. Apakah dia sanggup menghidupkannya? Adakah semua orang-orang, ya, ada doktor-doktor pakar pun dapat menghidupkannya? Ya, sudah tentu ia tidak dapat. Jadi, ya, disitulah baru kita ketahui bahawa yang boleh menghidupkan ialah Allah. Dan Allah juga berkuasa wa yumits. Ia mematikan. Ya. Tidak ada sesuatu yang dapat mempertahankan dirinya. Ya, melainkan hujung kesudahan itu ialah al-maut ataupun kematian. Wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikembalikan segala amal-amal kamu. Mana amal-amal besok akan balik kepada Tuhan. Syarrun khairun aw syarrun. Baik amal itu khair baik ataupun amal itu amal kejahatan. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya 57 ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Ayat 57 ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Qad, sesungguhnya, ja'atkum, telah datang ia kepada kamu, mau'izatun, pengajaran, min, daripada, Rabbikum, Tuhan kamu, wa syifaun, dan penawar, lima, bagi apa yang fis sudur, dalam dada-dada, wahudan, dan petunjuk, warahmatun, dan rahmat, lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Semak semula ya. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Sesungguhnya telah datang ia kepada kamu pengajaran, mau'izah, ya, pengajaran, mir rabbikum, daripada Tuhan kamu. Maksudnya kitab Al-Quran ini mengandungi mau'izah, mengandungi pelajaran, ya, di dalamnya. Wa syifaun, dan penawar, lima fis sudur, bagi apa yang di dalam dada-dada. Penyakit-penyakit, kerosakan-kerosakan akidah, ya, penyakit-penyakit, ya, ragu-ragu, ya, dan berbagai lagi penyakit-penyakit fis sudur, dalam dada. Ya, Quran ini adalah sebagai penawar. Wahudan, dan juga ia adalah petunjuk. Ya. Petunjuk daripada apa? Daripada jalan kesesatan. Maka Quran inilah petunjuknya. Warahmatun lil mu'minin, dan juga jadi rahmat kepada orang-orang yang beriman. Kemana saja kita pergi, maka kita mencari saudara kita yang sama berpegang satu kitab, yaitu Al-Quran. Itulah rahmat buat kita. Kemana saja kita berada, kita pergi. Kadang kita mencari makanan-makanan yang disembelih oleh orang-orang yang berpegang kepada kitab Allah ini. Inilah rahmat, ya, untuk orang yang beriman. Jadi, ya, dipahamkan selalu ayat-ayat ini dijadikan sebagai satu
nas, ya, ataupun dalil bahawa Al-Quran ini adalah perubatan. Ya. Sebenarnya, ya, apa yang dipahamkan tentang ayat ini ialah penawar, sebab di situ menunjukkan penawar. Jadi sebab itulah mereka jadikan Al-Quran dan mempelajari Al-Quran ini semata-mata untuk membuat atau melakukan khas untuk perubatan. Jadi ayat-ayat ini digunakan untuk perubatan, sakit itu, sakit ini, dan berbagai-bagai. Kadang diikut-ikutkan pula sampai tak perlu pakai ubat lah. Sakit apa pun, bacalah ayat itu, ayat ini. Inilah golongan, ada satu golongan ini, dia menjadikan Al-Quran atau mempelajari Quran semata-mata bukan untuk dijadikan sebagai mau'izah, pengajaran, bukan untuk dijadikan sebagai hudan, petunjuk, tetapi semata-mata Al-Quran dijadikan atau dipelajari untuk jadi seorang pakar perawatan Islam, untuk jadi orang-orang yang mahir kononnya dalam perubatan Islam. Jadi tidak ada menggunakan ubat-ubat lain, melainkan ubatnya ialah ayat-ayat Quran. Adakah kita faham sekarang ini? Dah kita terjemahkan dan kita tafsirkan. Adakah kita faham? Ayat itu sebenarnya gunanya kita belajar Quran ini semata-mata untuk buat jadi seorang perdukunan Islam, tabib Islam, menggunakan ayat Quran semata-mata. Inilah yang kita perlu faham. Ayat ini bukan tujuan itu. Tujuannya tengok Quran di sini. Syifaun lima fis sudur ini penawar bagi apa yang dalam dada-dada. Bukan lahiriah, dada-dada. Dada ni maknanya lah hati. Artinya, Quran ini menjadi penawar kepada penyakit-penyakit hati. Contohnya penyakit hati itu sifat tamak. Al-Quran mengajarkan supaya kita jadi orang yang pemurah, bukan jadi orang yang bakhil, sebab sifat yang bakhil itu tercela. Kita dalam hati ini suka berdengki, sedangkan Al-Quran mengajarkan supaya kita berlindung daripada min syarri hasidin iza hasad. Aku berlindung daripada orang yang dengki apabila dia berdengki. Jadi kita suruh menghilangkan sifat hasad kita dengan membaca Al-Quran itu. Al-Quran itu mengajarkan kita mau'izah, mengajarkan kita supaya kita jangan jadi orang yang berdengkian. Kita sebagai orang yang ghadab, pemarah, dalam Quran mengajarkan innallaha ma'as-sabirin, sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang sabar. Jadi disitulah namanya penawar. Macam Umar. Umar punyalah garang, punyalah marah dengan Nabi SAW. Tapi bila dengar adiknya membaca Al-Quran surah Toha, ayat 1 sampai ayat 5, tak silap macam tu, ayat 1 sampai ayat 5, terdengar bacaan tu, bahawa Al-Quran itu tidak memberi kecelakaan. Bila dia terdengar bahawa Quran tidak memberi kecelakaan, bukankah itu satu penawar? Kenapa aku nak celakakan orang? Kenapa aku nak bercelakakan orang, sedangkan Quran itu diturunkan bukan untuk memberi kecelakaan. Nampak? Itu namanya sifat. Ini yang disalah artikan orang guna. Kalau sakit lutut, baca ni. Baca ayat ni untuk sakit lutut.
Iza batostum jabirin katanya. Baca ayat ni untuk sakit lutut. Apa tafsirannya, apa tujuannya? Ayat tu tak ada kena-mena dengan sakit lutut. Apabila kamu membalas dengan sombong. Ini ditujukan kepada Firaun contohnya. Kalau membalas dengan cara yang sombong. Kenapa kena dengan lutut? Sebab bunyi tos tu batos tum. Bunyi kepala lutut tu bunyi kerekuk tu agaknya. Jadi kebanyakan jangan kita sampai dipengaruhi oleh mereka yang mengamalkan sekononnya sebagai tabib, tabib Islam, yang mengadakan rawatan Islam. Mereka kadang ambil Quran main ciduk-ciduk mengikut dalil akal, atau bahasa dia apa? Dari ro'i ni mengikut logik. Kalau ayat cinta, cari ayat yang bunyi cinta. Kalau misal kata ada penyakit dalam badan, dikatakan penyakit batu karang contohnya, cari ayat yang berkaitan dengan batu. Maka dibacalah idrib bi'asakal hajar, pukullah dengan tongkat engkau akan batu ini. Fan fajarat min husnata asrata aina, maka terpancarlah daripadanya 12 mata air. Kita suruh baca ayat itu untuk sakit batu karang contohnya. Sebab apa? Bunyi batu, suruh pukulkan batu tu. Sedangkan cerita Nabi Musa pukulkan batu, sebagai mukjizat Allah berikan kepada Nabi Musa, dia pukulkan batu tadi di tengah padang pasir, terpancar air kat situ. Apa kena-mengena dengan air batu karang? Dia ambil logiknya sebab batu. Nanti bila cari hal-hal pengasih pula, carilah ayat-ayat yang bunyi pengasih. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jika kamu cintakan Allah, ikutlah aku. Ini untuk pengasih. Sedangkan aku itu ialah Rasulullah. Bukan aku, bukan makna tafsiran itu kepada diri kita, bukan. Siapa cinta Allah, ikutlah Rasul. Itu maknanya terjemahan yang betul. Aku tu ialah Rasul. Jadi itu pun disalah artikan. Jadi berhati-hatilah. Seolah-olah kita ni pula dah tak payah gunakan, tak payah gunakan perubatan-perubatan yang ada. Artinya penawar-penawar yang ada di muka bumi ini dah tak ada gunalah. Pakai ayat Quran. Nampak tak? Kalau macam tu Nabi dulu, dia guna ayat Quran, tak payah gunakan penawar. Sebab itu Nabi katakan dalam satu hadis, Al-Quran sifat 5 fis sudur. Al-asalu sifat ma fi jasad. Nabi kata asal itu, madu itu adalah penawar untuk jasad. Sedangkan Al-Quran itu penawar apa yang dalam hati. Mana penyakit-penyakit dada. Itu yang kata dia hasad, dan marah, dan berbagai lagi penyakit-penyakit dalaman hati, busuk hati, dengki hati. Jadi macam-macam itu yang dikatakan bila baca Quran. Quran ni mengajarkan aku begini. Mauizah pengajaran. Barulah kita sedar, macam sedarnya Umar, bila mendengar ayat Quran tidak memberi kecelakaan, dia pun terus sejuk hatinya daripada kemarahan. Baik, saya rasa faham. Baik, sambung lagi. Kul, katakanlah oleh engkau, bifadlillah, dengan kurniaan Allah, dengan kurnia Allah, dengan kurnia Allah, wa bi rahmatihi, dan dengan rahmatnya.
Fabizalika, maka dengan itu, fal yafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Wa khair, dia lebih baik. Mimma, daripada apa yang yajma'un, mereka kumpulkan. Simak semula. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, bifadlillah, dengan kurnia Allah. Kurnia Allah ni tafsiran dia ialah Islam. Islam itulah kurnia yang Allah telah berikan kepada kita. Ya. Nah, dengan Islamlah kita bersaudara di sana sini. Ya. Wa birahmatihi, dan dengan rahmatnya. Tafsiran rahmat ini ialah Al-Quran. Itulah rahmat buat kita. Wa bizalika, maka dengan itu, fal yafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Wa khair, dia lebih baik. Mimma yajma'un, daripada apa yang mereka kumpulkan. Boleh kita nilaikan begini. Ya, seandainya harta dunia yang kita kumpulkan ini dinilaikan dengan Islam dan Quran, nescaya Islam dan Quran itu adalah lebih baik daripada harta yang kita longgokkan di dunia ini. Sebab harta di dunia ini kita tidak akan dapat menyatukan hati-hati manusia. Lau ma'an fakta fil ardi, kalau kau belanjakan apa yang di bumi ini untuk menyatukan hati-hati manusia, kata Allah, wahai Muhammad, engkau tidak akan dapat menyatukan hati-hati mereka. Walakin Allah allafa bainahum, dan akan tetapi Allah dapat menyatukan hati-hati mereka. Daripada bangsa Arab yang berbeza-beza, manusia yang mempunyai bangsa kepercayaan dan berbagai-bagai lagi anutan, dengan adanya Islam, dengan adanya Quran, sudah menjadi rahmat buat Islam atau buat manusia. Itu adalah lebih baik daripada harta yang dikumpulkan. Seandainya kita kehilangan Islam, pada masa itu barulah kita tahu macam mana nikmat Islam, baiknya Islam. Sebab selain daripada Islam ini tidak memberi keselamatan, tidak menjamin keselamatan. Yang menjamin keselamatan ialah Islam yang Allah telah kurniakan. Yang kedua ialah Al-Quran, satu petunjuk yang tidak dapat kotak-katikkan kebenarannya. Berbeza dengan yang lain-lain yang sudah hancur, rusak, penuh dengan pemikiran-pemikiran dicampur adukkan dengan pemikiran manusia. Jadi kalau kita kehilangan Quran pun kita sudah merasa sesuatu yang paling rugi buat kita. Biar kita tak berada, tapi biar asal dapat Al-Quran. Macam itulah ibaratnya. Seandainya Al-Quran ini sudah dicabut daripada muka bumi ini, dirampas oleh tangan-tangan kufar, orang Islam tak punya kitab lagi. Macam berlaku di Uighur sana. Macam manalah perasaan mereka? Mereka berpegang kepada Islam, diragut keislamannya. Mereka berpegang kepada Al-Quran, dirampas Al-Quran, diseksa mereka. Jadi bayangkanlah, mereka sudah kehilangan sesuatu yang paling berharga buat dirinya. Inilah dia. Kalau nak tahu bahawa
Quran, Islam dan Quran ini adalah lebih baik kalau nak tahu daripada apa yang mereka kumpulkan. Sama lagi ayat yang selanjutnya, ayat 59. Qul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? Ma, apa yang anzalallah, telah menurunkan ia oleh Allah. Telah menurunkan ia oleh Allah lakum bagi kamu. Min rezeki, daripada rezeki. Faja'altum, lalu telah kamu jadikan. Lalu telah kamu jadikan. Minhu, daripadanya. Haraman, haram. Wa halalan, dan halal. Qul, katakanlah oleh engkau. Allah, atau kalau A tu panjang tu istifham tu. Adakah Allah? Azina, telah mengizinkan ia. Lakum, bagi kamu. Am, atau alallahi, atas Allah. Taftarun, kamu ada-adakan. Siapa semula? Qul, katakanlah oleh engkau. Ara'aitum, apakah pikiran kamu? Ma anzalallahu lakum min rizki, apa yang telah menurunkan ia oleh Allah bagi kamu daripada rezeki. Atau kita bahasakan, apakah pikiran kamu yang Allah telah menurunkan rezeki buat kamu. Faja'altum minhu haraman wa halalan, lalu telah kamu jadikan daripadanya haram dan halal. Ya. Kamu telah melakukan atau membuat, ya, ada halal, ada haram. Ya. Jadi, ya, Allah turunkan rezeki buat kamu. Ya. Tapi kamu sendiri, ya, telah menjadikan, ya, barang-barang itu, ya, ada halal, ada haram. Ya. Sebagaimana yang kita dulu, ya, pelajari, ya, dalam surah Al-Ma'idah, ya, ada yang dikatakan, ya, saibah, ada yang dikatakan ham, ya. Ini, ya, ialah benda-benda atau barang yang, ya, mereka buat-buat. Ya. Kononnya, ya, kalau tadi contohnya, ya, contoh wasilah. Wasilah tu orang musyrikin lah, yang mana surah Maidah, wasilah. Wasilah ni contohnya kambing yang dah beranak 7 ekor. Jadi, ya, anak yang ketujuh tu jika betina tidak boleh disembelih, termasuk keturunannya, haram dimakan. Siapa yang buat peraturan ni? Ya. Kambing tu halal, tapi dia buat peraturan, dia buat hukum, kalau dah beranak, anak yang ketujuh, kalau betina, keturunan dia semua tak boleh dimakan. Begitu juga dengan, ya, ham. Ham ni mana unta jantan. Kalau dia dah membuntingkan, ya, 7 kali unta betina, ya, unta ni sudah dibebaskan untuk berhala, tak boleh dimakan. Ya.
Begitu juga dengan bakhira, saibah, ya, dalam surah Maidah yang kita sudah pelajari, ya. Bakhira unta betina yang dibelah telinga setelah setelah beranak 5 kali. Lepas tu, ya, dibelah telinganya sebagai tanda tak boleh dimakan, haram, ya. Begitu juga saibah, ya. Saibah ni unta betina yang dinazarkan untuk berhala. Jadi dia bebas, ya, dibebaskan untuk berhala. Mungkin ada tanda lah, di mana ada kalung ditandakan. Kalau ada tanda macam tu, maknanya berhala ni dinazarkan untuk berhala, tak boleh dimakan. Siapa yang buat macam ni? Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allahu azina lakum. Adakah Allah telah mengizinkan ia bagi kamu? Am 'alallahi taftarun? Atau atas Allah kamu ada-adakan? Atau kamu sendiri yang mengada-adakan, ya, hukum terhadap Allah? Nampak, ya? Jadi ayat ini juga buat peringatan kepada kita. Jangan kita suka, ya, mengharam-haramkan sesuatu yang tidak ada keterangan, tak ada nas. Ya, terkadang kerana kita ni tak suka, kita kata haram salah, ya. Kita tak suka, orang lain mungkin suka, ya. Sedangkan ia tidak ada termasuk dalam hukum haram. Janganlah kita haramkan, ya. Kadang yang halal pun kita sendiri pun, ya, tak sanggup nak makan. Contohnya arnab. Arnab ni halal, tapi kita sendiri pun, ya, tak sedap nak makan, ya. Jadi jangan kita kata haram, ya. Itu salah, ya. Arnab tu jangan makan, haram, ya. Dia tak ada leher katanya, ya. Jadi, ya, macam tu kita salah, ya. Macam orang-orang tua dulu, kalau seekor ayam ni, makanan dalam ayam tak boleh makan, ya, anak-anak tak boleh makan, kepala, leher, ya, kaki, ya, kepak, tu ada bahagian-bahagian tu, tu tak boleh dimakan, ya, anak-anak tak boleh makan. Jadi kita ni berpegang ingatkan haram, ya, diharamkan, ya. Jadi kita tak tahu. Jadi kalau seandainya hal ini kita turun-temurun kita buat macam tu, dah jadi satu perkara seolah-olah dalam, ya, ayam tadi bahagian-bahagian ada yang diharamkan dimakan. Itu salah lah. Kalau kita sebagai keturunan, ya, kita pun mewarisi lagi hukum macam tu, itu, ya, kita telah mengada-adakan, ya, dusta terhadap Allah Ta'ala, ya. Tapi bagi saya, ya, bagi saya baru teringatlah, ya, teringat apa, kalau hukum-hukum macam tu yang mereka dulu buat ni, ya, sebenarnya dulu, ya, ayam tak ada ayam ternak, ayam kampung, ya. Jadi kalau anak ramai sampai 8 orang, ya, kalau tak ditinggalkan benda-benda tu, ya, orang tu memang tak makan lah, ya. Kalau sembelih ayam, kalau bahagian-bahagian tu tak ditinggalkan, orang tu tak makan. Jadi sebab itu bahagian-bahagian tu anak-anak tak boleh makan. Jadi budak-budak tak boleh makan ni. Jadi tujuannya tu supaya orang tua tu dapat makan, ya. Tapi kalau kita warisi sampai sekarang macam tu, ya, nanti seolah-olah keturunan sudah mengatakan bahagian-bahagian ni haram, ya. Ditakut-takutkanlah ceritanya, ditakut-takutkanlah. Kalau makan leher, ya, nanti bila jadi pengantin, ya, kepala teleng, ya, ataupun condong, ya, tak boleh nak tegak. Ditakut-takuti macam tu, ya. Bila jadi pengantin katanya. Kemudian kalau makan kepak nanti jodoh panjang, sebab kepak ni kan berkepak jauh, ya. Jadi kalau suka makan kepak, nanti jodoh dia panjang jauh, ya, di seberang laut sana, ya. Dipahamkan macam tu. Jadi budak-budak ni takut, ya. Macam itulah yang lain-lain, ya, dipertakutkan. Jadi sebenarnya hal macam ni tidak perlu
diperpanjangkan. Stop sampai situ ya. Baik, sama lagi ya, ayat yang selanjutnya, ayat 60. Wa ma zannu, dan tiada sangkaan. Nanti, dan tiada. Ini soalan nih. Dan apakah sangkaan? Dan apakah sangkaan? Alladzina, orang-orang yang yaftaruna, mereka mengada-adakan, alallahi, atas Allah, al-kazibah, kedustaan, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Innallaha, sesungguhnya Allah, lazu, sungguh yang mempunyai, fadlin, kurnia, alan nas, atas manusia. Walakinna, dan akan tetapi, aktsarohum, kebanyakan mereka, la yashkurun, tidak mereka bersyukur. Saya masuk semula. Wa ma zannul ladzina yaftaruna 'alallahi al-kadziba yaumal qiyamah. Dan apakah sangkaan orang-orang yang mereka mengada-adakan atas Allah kedustaan pada hari kiamat? Ya, mereka sangka apa yang mereka ada-adakan, ya, hukum yang tidak ada Allah hukumkan. Ya, dia ada-adakan hukum sendiri. Kata ini halal, ini haram. Ya. Apakah sangkaan mereka pada hari kiamat Allah tidak akan, ya, mana tidak ada akibat yang mengenai mereka? Mereka tidak ada sangkaan yang besok pada hari kiamat mereka tidak balas apa-apa oleh Allah. Adakah mereka tidak akan menerima akibatnya? Ya, sebenarnya mereka akan menerima akibatnya daripada apa yang mereka ada-adakan, dusta terhadap Allah. Ya. Itu yang kata tadi. Ya. Kadang ayat-ayat ni Nabi tak ajar untuk itu, untuk ini. Ya. Untuk sakit itu baca ayat ni, sakit ini baca ayat ni. Tak ada pun daripada hadis Nabi. Ya. Dan tidak ada pun dalam kitab Tibun Nabawi, maknanya perubatan Nabi. Ya. Tak ada pun, ya, menerangkan ayat-ayat yang sedemikian. Kalau Fatihah tu adalah, ya, surah Fatihah tu dibaca sebab ada sahabat lakukan, ya, dan Nabi SAW telah mempersetujui. Jadi artinya surah Fatihah dibacakan sebagai jampian, itu ada. Ya. Jadi kalau ada, ya, itu jadi satu nas, tak apa. Dah tak ada ubat lain yang dapat nak diikhtiarkan pada hari itu, melainkan hanya, ya, bacakan pada satu air untuk mereka minum, bacakan surah Fatihah. Ya. Jadi, ya, itu ada nas, tak apa. Ya. Macam tu. Innallaha lazu fadli 'alan nas. Bahawasanya Allah sungguh yang mempunyai kurnia atas manusia. Walakinna aktsarahum la yashkurun, dan akan tapi kebanyakan manusia tidak mereka bersyukur. Ya, Allah Ta'ala, ya, mempunyai kurnia atas manusia. Ya, sehingga Allah Ta'ala memberikan, ya, binatang ni ada binatang buas, ada binatang, ya, ternakan. Ya, binatang buas ni kan sukar nak ditangkap. Tapi binatang ternakan ni, ya, Allah telah tundukkan untuk manusia.
dan dijadikan makanan untuk manusia. Ya, dan tidak habis-habis pun. Ada hari manusia menyembelih ayam, menyembelih lembu, kambing, berkorban tiap-tiap tahun. Tidak ada habisnya berkat. Dan binatang-binatang ini tunduk kepada manusia. Walaupun manusia sembelih dia, tetapi binatang ini tetap tunduk dan dekat kepada manusia. Tidak lari pun daripada manusia. Sebab Allah telah tundukkan ia buat manusia. Selain daripada binatang buas, nampak manusia lari atau nampak manusia akan jadi mangsa, manusia jadi mangsanya pula. Hal ini walakinna dan akan tapi aksarum la yashkurun, dan akan tapi kebanyakan mereka tidak bersyukur. Inilah manusia. Allah berikan kurnia, Allah kurniakan nikmat buat manusia, tapi manusia tidak mau bersyukur. Yang halal kadang diharamkan, yang haram pula kadang dihalalkan pula. Macam itulah sifat manusia. Baik, kita tangguhkan sampai situ dulu. Nanti kita sambung dengan pelajaran sorof. Cuba semak semula pelajaran sorof kita hari itu. Latihan bab apa itu? Boleh buka mic. Bab apa kita belajar itu? Tasrif apa? Ajwaf. Okey, tasrif ajwaf ni. Tasrif ajwaf ni kita dapat tahu dia punya kedudukan huruf mu'talnya di tengah. Di tengah. Apa tamrin yang dibagi hari itu? Zaro, lagi Tofa, Kola, Dama. Okey. Jadi dalam bab ajwab ni kita tahu kan yang dibagi dulu ialah taba. Jadi sekarang ni macam mana kita nak tahu huruf mu'tal sebenar ta alif ba? Taba. Contohnya zaro. Macam mana kita nak tahu yang dia huruf mu'tal sebenarnya? Huruf mu'tal sebenarnya kita nak tahu dia bila kita sebut mudhari'nya. Bila sebut mudhari'nya taba yatubu. Taba yatubu. Contoh Jadi bila perkataan yatubu bunyi waw, alif berbunyi waw, artinya alif tu bukan alif sebenar. Alif tu hanya sebagai tonggak untuk membunyikan perkataan ta. Ta atas ta sesuai dengan ta alif. Asalnya taba ni tawabah. Tawabah waw. Macam mana kita nak kenal dia waw? Sebab mudhari'. Taba yatubu. Jadi bila yatubu artinya taba tu asal alif tu waw. Jadi kalau kita bunyikan asalnya tawabah. Jadi kalau kita nak bunyikan atas ta, tak sesuai dengan waw. Kalau waw jadi tau. Tawatau, taubah. Jadi macam tu. Tak sesuai. Jadi letaklah alif tabah. Baik. Contoh zaro Zaro mudhari'nya yazuru. Jadi artinya alif pada zaro itu adalah waw, zawaro. Macam mana kita nak kenal alif tu waw? Mudhari'. Tengok mudhari'nya. Okey, kita terus buat latihan. Nombor 1, zaro mudhari'nya yazuru, masdarnya ziaratan. Amarnya zur. Dia hilang terus huruf mu'tal tu jadi zur.
Ni huruf mu'tal ni biasanya hilang pada amar nahi, ya, dihilang. Zur, nahi la tazur. Isim fa'il zairun. Sama timbangan fa'ilun. Isim maf'ul mazurun. Makan zaman alat. Ya, mazarun, mazarun, mizarun. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Zero yuzaru. Ya. Itu untuk majhul. Ya. Okey, itu makna ziarah. Ya. Sebab itu kalau kita tengok apa makna umrah? Umrah itu maknanya ziarah. Ya. Umratun bermakna ziaratun. Jadi umrah bermakna ziarah. Ya. Nombor 2, tofa. Mudhari'nya yatufu. Jadi tofa berasal bunyi apa? Alif tu. Tak. Tofa asal alif tu waw. Jadi bunyinya tawafa. Itu asalnya. Tawafa. Ya, jadi dia tofa. Okey, tofa yatufu masdar tawafan, tawaf, ya, orang sebut tawaf. Amar tuf, nahi la tatuf, isim fa'il ifun, isim maf'ul matufun, makan zaman alat. Ya, matofun, mitofun. Madi majhul, mudhari' majhul. Tifa yutafu, ya, yutofu. Okey, nombor 3, perkataan kembali atau kadang makna melawan. Ada. Masdarnya audan. Ada mudhari'nya ya'udu. Masdar audan. Amar ud. Nahi la ta'ud. Isim fa'il idun, isim maf'ul ma'udun, makan zaman alat. Ma'adun, mi'adun. Madi majhul, mudhari' majhul. Ida yu'adu. Ya, sebab itu kalau kita jumpa wazan berbunyi bawah, contohnya ya, ida kan bunyi bawah, ida. Wazan apa pula ni ida, ya. Jadi ya, bila kita tengok bentuk yang macam ini majhul. Ya, macam kita contoh lain, ya, saya kata contoh GR, kita jumpa GR. Kan bunyi bawah. Biasa kalau mati ja'ah, ni GR. Jadi madi majhul tu GR. Jadi telah didatangkan ia. Contoh, ya, macam tu. Qala ni biasa kita jumpa dalam Quran. Qala. Ya, asal qala apa? Alif tu, asal alif. Qaf waw lam. Qawala asalnya. Jadi qala. Baik, cuba buat qala mudhari' yaqulu masdar kaulan amar. Sebab itu kita jumpa selalu perkataan kul, qaf lam saja. Itu daripada qala, ya, kul. Nahi la takul, isim fa'il qailun, isim maf'ul makulun, makan zaman alat. Maqalun, miqalun. Madi majhul, mudhari' majhul yuqalu. Selalu kita jumpa dalam Quran qila. Tu kenapa qila? Qaf bawah qila.
Nah, itu majhul tu. Wa idza qila lahum, apabila telah dikatakan ia. Apabila telah dikatakan ia kepada mereka. Qila. Okey, sekarang ni soma dengan makna puasa yang kita selalu sebut siam puasa tu ya. Soma asalnya sawama. Jadi soma. Okey, soma mudhari'nya yasumu. Masdar dia sauman. Ya. Amar sum. Nahi la tasum. Isim fa'il so'imun. Itu so'imun. Selalu kita sebut so'im. So'imun. Isim maf'ul masumun. Makan zaman alat. Ya, masomun, misomun. Ya. Madi majhul. Sima mudhari' majhul. Yusomu. Ya. Itu makna puasa. Kemudian dama. Dama, dawama asalnya mana kekal. Ya. Dama. Okey, kita teruskan. Dama mudhari'nya yadumu. Dama yadumu masdar dia dauman atau dawaman ya. Okey. Amar dum. Kadang kita macam pelik bunyi dum. Kita bila dum ingatkan kul. Apa peliknya pula? Kul. Kan? Jadi dum. Nahi la tadum. Isim fa'il daimun. Isim maf'ul madumun. Makan zaman alat. Madamun, midamun. Ya, okey. Madi majhul. Dima mudhari' majhul. Ya, yudamu. Okey, sekarang saya nakkan satu makna ya, mengikut wazan ya. Kita kata perkataan berkata. Nombor 4 tadi, berkata. Kalau madi telah berkata ia. Kalau mudhari' ia berkata. Ya, kalau masdar perkataan. Amar katakanlah oleh engkau. Nahi jangan engkau berkata atau jangan kau katakan. Kalau isim fa'il yang berkata. Isim maf'ul yang dikatakan. Ya, makan zaman alat. Tempat berkata lagi. Masa berkata. Alat berkata. Ya. Yalah. Ya, mikrofon untuk alat berkata. Untuk alat kita cakap. Ya. Mikolon. Ya. Kalau tak tahu apa bendanya, sebutlah mikolon. Ya. Kemudian madi majhul. Telah dikatakan ia. Mudhari' majhul. Ia dikatakan. Jadi yang lain pun macam itulah. Ya, mengikut sorof. Ya. Jadi kaedah ikut sorof macam itulah. Kalau ada perkataan kata, sampailah majhul telah. Mudhari' majhul ia dikatakan. Ya. Baik, untuk akan datang ya, pelajaran yang ke-8 ya. Akan bersambung akan datang ya, iaitu tasrif. Ya, al-lepas asbab ya, tasrif nakis pula ya. InsyaAllah saya akan hantar kemudian ya. Jadi nanti kalau saya hantar boleh apalah, boleh buat latihan. Baik, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.